अपना बाबी तक ना मुझे And देखिए भैया ठीक है सिंह के प्लक प्लक सालों के रारत में फिल्म सिंह ये या खाली तुम समय हो गैसे गैसे रखे सालों के रारत में मैं से फिल्म सिंह को ठीक है खिलाएंगे मैं फिल्म सिंह गैसे गैसे रखे रारत में ठीक है आर शो में अपना स्क्रीन ओवर दे हाय मिस मरम All the best kau ni kan? Nama ikat pai Mesurang Cina Harap sen ini jam baru Pahaga parang apa Ya nak buat pengguna wakil Ini kemen pahaga parang tu Ini kemen dosa Cina Bawa mulat tengah Ini kemen Satu kok Cina kan? Satu kok nama? Third kata yuk ni Ini kurang cian ni kan? Share kau ni gija Sites pokok ni Bawal gini semua nampak kian. Start kena minjo. Ready? One, two, three, go. Bukan mata lagi betulnya, jangan makan jodoh yang macam mana. Anda kira kisah cerita soal dua orang bang, macam mana bekerja anda ini kisah cerita ni. Ini bukan makan cerita jodoh yang tu, nanti jelah atau dua pas soal dua orang nari yang asal nama ni. Bukan ini bukan jelah asal nama tu orang jodoh loh kau tu orang aja. Bekerja kat tu betul di sekolah kau ni. Hai, makan Cina. Kemudian lepas ni kisah cerita orang pelik asal nama macam mana? Ah, makan ni ciaran asal nama jepun apa? Hai, apa Cina? Ciaran makan, ciaran tentang orang orang lepas apa? Tarak kan dia itu? Ciaran sampai sampai khas ni di mana? Asal pun orang melati ya? Hai. Ha ha ha!
هاي أنا
당해 줘. 형은 다리 긴거 먹으면 Thank you.